Nona Vama Uri does have Pulhangato,
Tadi lafa mifan raco makun uri tazo pun raco. Imak titu hira, imak uri hira aslo perpisah zao. Imak titu ra aslo awlira aku ngoco nabo awlira. Nona ba maco zao, ecok kuli maco zao, has hatsu ta co ho zao. Coli kino nong bapa mifan co zao ra aku ngeva terhi. Aku ngeuri hi aslo awlira. Asal awal ni kan aku cakap tentang ini, tentang kerja makhu di dura mengira kubrajo, mengira asal awal ni tentang rajo. Patihra jawfahi melaku di dura mengira melakuvi, mengira melaku. Atau saya cuma saulan cuma tumbliau mengrajo kerja, nama mengira ni cukup iya tu, icapan mengira nama mengira ni cukup iya tu. Abi kerana ini la main melati, abi kerana main melati ini tohar melati tiri pernah kacau di dalam, nama main ni cukup iya tu. Tapi bismillah cura, tohar itu seruli zaman bang rajo kiza, itu la diuam tiye tu. Kamu ni pernah iya tu, amain ni seruli iya tu. Ibu dia mati, kamu ni pernah i. Jadi kalau kasih ramai aku nak mengenai awal, kasih ramai aku mahu cora bagi awal dalam ini empat sepuluh bulan. Alu cimojo, toka mahiba tu papi sepuluh bulan awal dalam jokiza. Ada ni ramai tau hai tu mengi. Culi dara jolhozor, kasih dara jolhozor, panam dara jolhozor, paling dara jolhozor. Kemudian dia mereka jauh azam tu jauh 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 azam itu jauh jauh. Atau ni kita tu ni kasih kekuatan pihak jawa, kasih faham ini macam orang mula guna uri fokus jauh kan ada ini. Ia pun sebelum ni orang awasi mula jauh. Jauh kami kerana kita ni jauh ni tung jauh ha bini ini rosi mending atau apa ni. Anjur betul Allah orang betul pura ini loh ha. Pasti kita cek mereka orang kau cini lah. TV ni kau tu lihat, waktu ni lah istilah orang si kau tuan internet istilah orang kau ni. Tapi hebo mengaja cuita cuita fokus. Ahom apa dia tu orang kau sendiri boleh lah. Arau acara saya lah aku. Jadi tu macam pay, kalau jadi TV ni tu macam pay tu kira. Hiva COVID-19 kita nak kau tahu ni lah tu. Culi culi hiva. Criminal cases he apa tu muda mah super the case you know super the he apa apa cawan ya tu. Ibu riba kan he riba ni. Jalan orang tu tiada riba ni ya tu riba ni aku cik fokok. Anda tu ikut rusak koha. Anda perlu boleh faham tu. Oh, aco aco kuda. Dah ada aco kita tu mungkin ramah aco ni. Zokani rado kira lahiran, pelan ramora cung kulivo, ahau ramora pas kuliv jawab ramora cula atau zatensi. Zaman itu zara zungi tiya, impas tau pari botol hari zentu kim zapat sepuluh ribu apa ramu. Jatuh dekau rata nihi, culi jawab hazau di mereka zara kai dolar nihi ragu menguri fokar naco terhi, pas sepuluh ribu ramu cemo. Jokhani lah Amerika terbenda apa ha? Amat tes, eh, amar amat tes kini kau macam jo dikira, ah, impurity lah amat tes nak kau macam jo terus benda macam ini, amat tes lah ini. Ali kini kita ni million azab lah, azul. Cuma jauh ni ramai yang azul ni bukan mawi, katara terhazab lah, katara anu niu bawa ni hazab azul. Anu niu bawa betul ho bahu. Oh, cikir hihi, kita coba guna urin fokus coba mau. Tapi pas pelong boleh aw. Coba jadi fokus mau boleh tu macam coba dikira hihi, zaman tu coba zaman itu coba guna urin fokus coba coba kira. Abi hi, ini pengi bolo aw tuah, malu bolo tuah. Supermarket lor rosa mau tuah, klinik lor rosa mau tuah. Coba dikira topi lor, profil lor, aromol rosa mau tuah. Jadi kita ambil role apa
Swan gave a chicken to the top auto. They saw the kid to the top auto. He said, what's the run to the top auto? I need to go to the house. Tiada tayar yang hong nak kau rasa, hong rai kura nak, kura nak cuaca atau macam apa? Aci nak cuaca. Ima cipi ke betul tak orang macam tu? Hei lah tu rai macam tu kan? Patut sekali kan macam tu kan? Ima kalau macam ni nazar di mana kau melihat cipi lah kan macam tu kan? Jepun tu hari kan ini pasi sekali kita melihat aku kita atau kita apa? Atau ni pun awak nak patut sekali kan melihat kura? Angit heli ni pun awak nak kau rasa, angit heli ram melihat kura. Kholi living all korra, korra ram dia kuwa atau hija, afira jom. Jatuh korra bipazi sekhrira. Toba di matai cura di tumpu cikgiya jozo, maka dia jozo, luka dia jozo ra. Fatsuvana kau ha, binabih ariki tura. Rini raja pachona wa lina to bima aku tipo dara jokiza. Taina di nak ha anemi ni taina setra biha. Baik sepan, baik sepan. Jadi kalau kita cuba tu mewari kender aja kita, ada ni mana jauh lebih he asuh aja jauh ada aja jauh, ada ni kriva aja jauh kriva jauh jauh jauh, ada ni guna guni fokus aja kita, ni bazis kriva, tena ha angin ini tena se ada botol ada ni, ini mati jauh, jauh, tena ha terus tu macam jauh aja kita, nak guni tu komen main jauh. Rautar pihak bersebelah roti, tapi nampak nengol apa sebelah mana kincir cair aja. Jadi orang kau rata nihi, jadi pun urus aja. Cuci jauh, meeting jauh di mereka. Ahau mau pada nengol ni lira, tapi nihi guna nengol lah. Jauh tapi hat, oh bapa kena lira. Bersebelah mana lira buat sih mau aja. Bila bila tu lihat semai kan, lo bapa phone ni lira. Guna beruri phone ni, inward calling. So it is a divine calling. Atiyam mi au na, chung lora kum na tabhi, pat sapno kule ra au jimo. Oh, tani zang li to tizao zaba au hoa ya, zang to tizao zaba ya bong hi, kasing darra kum na uri foka ajo ra jo kisa, apatay na kum na uri foka jo ku. So it is chung lo jora kum na va uri foka jo ku tabhi, palong kule au. Lapka tu chungu chu jarro, jorha ni jarro li ra, patira, Paul aku memang Paul. Paul jadi asura jauh ini pergi ke jauh mana ini lihat jauh asura mana ini aku. Jauh macam topi mati darah jauh kisah ada. Atara nampun bazar di Amerika nara icipu pembungsur bazar di Amerika ini. Firdur wanara panham kita tete jauh ramen ini revolusi ada. Asura pada tara awo thay awo peli. Mai mai hari joli ra, atau tu ra, semua nanti ra, rayu ra ra, abik kasih ra, mimpat leh boli, aku ura jo. Tadi kum uri tuhi, kasih ra akau wa, fatah jo jor ji perih akau ra jo, tuhi, kasih biru ra jo. Esok dah cutung, dua pengali ha, Moses kum dah ha, membungi ti. Burbu aku molo cimoningra, petoli ni Moses abani ralara, urira, nabonihela, abonihela, membatera najokia to. Asloza Moses ahinji apa teri baju negara, arai hasa ajahela, asin batera nurunihela, membatera najokia nepi kau sila tahu najok.
以色列之后，以色列的国王做的基业，做的基业的每个人做的基业，多哈达们的菩萨，多哈达们的菩萨，智慧造不完的，阿达格鲁拉做，这不是克星日啊。
Atani, aku cepi cecu, aku berterak aku di. Fahad sah, nanti mungkin nanti kita tahu di dalam apa. Kasih nanti, imam tau mungkin jauh di mereka ini. Karuni buta rah, thubur telan datar, tu saya jauh di mereka ini. Azam lija cora jauh, telan apa cora lara. Atani, auri adhikiva, kukiva. Ubat hair kukiva, ubat hair dar kukiva, nama netam cora je. Macam tu di dalam apa cora tadi. Kumpulan hair apa tu orang? Ubat phone ini nanti lebih kini lah. Coba cerita lihat, kumna beruri hira, ubat hair kumna hira tu, mahu cekhi, tera jo kiza, angin bercinta hina cekhi perni, angin bercinta hina mau cekhi perni, angin bercinta lihat beruri jo, angin bercinta ada lihat jo, amu lihat jo, angin bercinta hina mahu cekhi perni, atau ni kita siapa kumna beruri jo, jauh fahsin dari angin bercinta na pi, deh mula, bawa tu. Ada biji bilira, Reverend Miwan, Lau Kabiari, Mount Helizer, Asia menjor zedo, sorry tapi he sorry saya cumi itu, apa pasal tu? Awak ni apa? Cuma Thanksgiving dinner apa pasal ke itu? Cepat tu hara, thank you tapi zahui mana cumi itu? Thank you apa pasal tu? Thanksgiving dinner, pelan-pelan nazar ni, nak buat pelan, buat pasal ni dia tu. Anak orang Asia mencari bahawa sorry, tapi hanya thank you, tapi apa sih mana dia tu? Khusus orang nak cakap dia tu. Atau ni kerjain people terbawa liera, sorry, betul hoza orang, thank you, betul hoza orang. Kerjain ramai dia apa, zat apa yang itu, khusus nak cakap, coza hina nak cakap, pelan-pelan nak cakap, tanya nak cakap, takkan nak nak cakap. Jadi kalau asuh jauh apa kerja sih ni kau ni angin bercinta ni kerja kerja ni apa awak kira apa apa tu sepor? Coba ringan bila apa fara tu kira apa tu sepor? Coba ringan bila asuh fara tu kira asuhna angin bu tepor coba ringan bila ini mula tu. Jadi kalau tu ni mata jauh dia mereka api kerja intar am hoga urun urin acuh tu ati jauh dia mereka. Tiada biar tuh mah, mah Allah pada cokiza, angin bercinta hira, mah Allah pada. Izin kalau rolira, mah pelibat rai pelina wah, pangjuk pemradai kasih rapat terus. Tukar mah pangjuk pemradai terus, aku pada cokiza, harus si perorangan ini bercinta dijo, isi mina mani bercinta dijo, coba cina ni faham aksi nak umpan rai mani bercinta, aku orang tu. Jangan ada orang ni bercinta, ada orang kawan ni bercinta. Cuaca hingga mungkin raba ni bercinta. Jom kita cobi ya. Israel ni amaluna raba. Jom kita amai kabedar amaluna memehana jom. Jadi jom kita ni bercinta. Tapi abik kasi ini lah jom lah jom kita cuaca hingga mula pintu ni bercinta. Jom lah jom terima. So dalam kita mula jauh ha. Abang ham nak kasi dia anu pakai jom pening jom sama jom atas. Apa ni hera? Angin pasir rupa kecuali awak rajo rajo ni. Apa tu sebiji siapa? Cora lara mah awak hisi. Awak ini angin pasir rupa awak rajo ni angin itu. Awak itu nasi semua nak pelos tu. Zona ni nabe luar hati tura. Apa rojo fakul nama angin pasir sana dah lira. Apa sifatin dah angin pasir? No. Angin tura kasing dar aji je. Kluce kasing dah sih orang Allah dah ha imam hong. Amin ini satu perkara tadi. Zokhadi ni ada perfahaman waktu hi wuham kita terlalu wuham kita naatu kita rajo. Wuham kuliya cakap cara macam, cili cora wuham kuli baru betawi ada wuham kerja tadi hair orang rajo atau ni baru cakap mereka baru ni. Cuma tu wuham kuliya, afes kuliya kau perlu semua aduk rajo dua ni. Amos abang ni tiada tiada perlu ni awak kau revori cora. Wuhan kelir kita menjadi orang matuwe. Wuhan punya helbo tu harus cawar merumol dengan kita menjadi orang matuwe kita perha cai cibore. Hey, lama apa faham nanti apa mangsung ni baza apa pisuza apa pi. Hey, lama bolan tiara, hey lama apa cai cibore apa fit cibore terlalu. Security kita mengenai keruha. Cuma ada mengenai keruha. Hi kita menjadi orang matuwe.
Zo kumli hara chai pei ki roram ting ki ra zo loa apya sing ki roram tukha poha chukya so phe chai sa tu ki ra zo. Zo mhata ka par hota ra ma ra chau ka par ha par ha ra hai chi bo zo. Ata hi chava khrifa po zo ya to a chukya ta zo wim khrifa po ra mhata mhati ki ya ya to. Mi mei bito sa ao hai. A tu lo da ra kha chur mai mai kha ra zo vi. Zantor za hi ka kuna vi. Abi kerim kau nara jo, cili joran berpapu kiri nara jo tu apa? Lisan berpompa nara jo nara jo kisah tani ini, apa tholi nara tani, rai nahi nara jo. Jatuh nara kau nara, tani ini, zali tu jauh jo nara jo, thoci jo nara, meri cipta jo nara jo nara nara, zantu ti jauh jo nara jo. Imejah kami dilinda, imej tazo ajar kau lah. Wuhan kudelir, rici kau nak lihat awak kita berpakaian penting tengok lah. Jauh tu baru rici lepas hiura, cuma bikin berhiura, ram hiu tu har. Tapi curi curi lah, jantung jauh di mereka hiura. Tola lah cinti lingo lah, cinti lingo lah di telefon. Cuma jangan mana teman cinti lah. Abi hikung lira, abu riki berapa ram hiu cincin orang najo. Tazo malah cincin orang najo. Ati bangzau bijo rapat hai nabi, bila titik ni semua.